Maka insya-Allah saya akan bacakan satu persatu ada persoalan pertama iaitu soalan mengenai zakat ya seorang hamba Allah ni beliau sudah tidak bekerja ya dan tidak mendapat apa-apa uh, income ataupun mata pencarian yang lain ya beliau hanya hidup dengan wang simpanan yang ada dalam banknya ya jadi kurang lebih beliau mengatakan dalam dalam simpanan banknya itu ada seratus ratus ribu dolar. Ya seratus ribu dolar. Ya. jadi seratus ribu dolar ni dan beliau tidak bekerja tapi sudah pencin dan sebagainya. Jadi beliau hanya mengharapkan duit tersebut untuk uh, membiayai keperluan seharian beliau. Ya. Yeah. Jadi beliau mengatakan adakah saya uh, wajib mengeluarkan zakat harta. Jadi pada hadis kemantik Allah sekalian. Uh, syarat zakat harta yang telah digariskan oleh Islam ialah beberapa syarat pertama sekali apabila sudah cukup haul ya dan kemudian sudah cukup nisab dan kemudiannya ia adalah milik kita yang sempurna ya jadi asalkan wang itu milik kita sempurna kita punya milik bukan milik orang lain milik kita satu Kedua sudah cukup hawal bermakna setahun dalam kalender hijrah dan yang ketiga dia adalah uh, sudah cukup nisab. Ya, nisab ni kita kena cek ialah base pada 86 gram harga emas. jadi uh, pada waktu itu maka beliau sudah wajib mengeluarkan zakat. Jadi Ustaz, uh, tidakkah duit ni kalau saya keluarkan zakat tiap-tiap tahun? Contohnya $100,000. ribu kalau zakatnya 2.5% bermakna 2500 ya saya kena keluarkan. Tahun depan pun mungkin sama juga dan sebagainya ya. Tidakkah itu akan mengurangkan pendapatan dan hasil saya? Tidakkah Islam ni satu agama yang lemah lembut, satu agama yang tidak menyusahkan orang dan sebagainya? Tuan-tuan mati Allah sekalian itu yang telah ditetapkan ya dan percayalah dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma naqas malun min sadaqatin tidak akan berkurangan harta itu dengan sebab sedekah. Sedekah dekat sini maknanya sama ada sedekah yang wajib ataupun sedekah yang yang sunnah. Ya apa pun tuan-tuan itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi rezeki kita punya kewajipan kita ni harta ni dipinjamkan kepada kita kita terikat dengan undang-undang hukum syarak yang wajib kita laksanakan. Ya? Jadi yang selainnya Allah Taala akan berikan keberkahan insya Allah. Kalau kita tak keluar zakat pun tuan-tuan, ya? jangan sangka kita boleh safe. Kita tak tahu ya, apa akan datang apa akan berlaku pada masa akan datang. Dan kemudian rezeki ni bukan mesti dengan wang ringgit. Kadang-kadang ha, kita keluar zakat Dengan berkat kita keluar zakat Allah bagi kita ketenangan Dengan sebab kita keluar zakat Allah SWT bagi kita kesihatan InsyaAllah ya? Dan macam-macam lagi Kadang-kadang satu orang tak mau keluar zakat ya? Dia nak simpan Seribu, seribu, lima ratus dolar Dia simpan Pasal apa dia rasa dia boleh save Dia save ya? Ha, tapi tak semua benda Dia kena saman pula Allahu Akbar Beribu dolar pula lagi Macam-macam sebab lagi ya? Ha, jadi kesimpulannya Sebagai hamba Allah Yang beriman Ini Allah uji kita lagi dilaksanakan zakat kerana Allah Subhanahu Wa Taala percayalah 200% ha saya katakan 200% Allah akan jamin rezeki kita insya-Allah ya ha bagi soalan yang pertama ya soalan yang kedua ialah mengenai puasa ya kita berada dalam sekarang ini dalam bulan Zulhijjah ya dalam bulan Zulhijjah ni tuan-tuan ya kita digalakkan menambahkan amalan-amalan kita pertama sekali daripada 1 hingga 10 Zulhijjah ia ya, merupakan hari-hari yang mulia dalam Islam hari-hari yang baik ya antaranya kalau kita tengok dalam firman Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman naudzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wal fajri wa layalin 'ashr ya demi waktu fajar Allah bersumpah dan sepuluh malam jadi ulama-ulama tafsir bila menafsirkan surah ini, ya ulama-ulama mengatakan 10 malam ada ada beberapa pendapat. Antara pendapat ni ialah ada ulama mengatakan 10 malam itu ialah 10 malam terakhir Ramadan. Dan tidak kurang juga ramai ulama yang berpandangan 10 malam 10 malam itu ialah 10 malam dalam bulan-bulan Zulhijjah. -bulan nah, uh, yeah. Sepuluh 10 malam dalam bulan-bulan Zulhijjah, ya. Ah uh, ini kita tengok. Uh, dalam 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 bulan ini dalam bulan Zulhijah ni tuan-tuan kita digalakkan berpuasa ya satu sampai sepuluh hari bulan Zulhijah sunat kita puasa Aa, kalau boleh puasa tiap-tiap hari silakan puasa tiap-tiap hari ya sunat kalau tak mampu kita puasa sembilan Zulhijah ataupun kita puasa Senin Kamis dalam satu hingga sepuluh Zulhijah ataupun kita puasa sunat Nabi Daud alaihi salam. Itu satu hari puasa, satu hari tidak. Satu hari puasa, satu hari tidak. Lalat, ya. Sampai setiap Zulhijah kita puasa, ya. itu itu maksudnya yang digalakkan. Ha, ya. Dan bila orang yang nak buat korban, sahibu korban, ya. Sahibu korban dan kita fikir maksudnya orang yang niat nak buat korban pada bulan pada hari raya haji maka disunatkan ya larangan dekat situ bukan larangan haram larangan bermakna makruh ya dilarang orang itu untuk mencukur apa saja rambut ataupun bulu yang tumbuh dekat tubuh badan dia jangan potong kuku contohnya ya that's why alhamdulillah baru-baru ni saya nampak ada banyak kebaikan ni apa social media ni sudah ada orang ingatkan hari ni last Besok satu Zulhijjah... Maka ini hari last kita potong kuku Kita cukur rambut Kita kutir rambut Kalau bagi orang nak buat kurban ya, Kenapa tuan-tuan Sunat bagi orang yang ada niat nak kurban Dia jangan potong kuku Dia jangan kutir rambut Apa bulu-bulu kat badan dia pun Dia jangan, dia jangan cukur ha, Itu maksudnya Untuk mudah faham ya. Sampailah dia yakin Sudah buat kurban ha, ya. Kenapa tuan-tuan Antara sebabnya ialah itu sunnah Rasulullah SAW Dan antara sebabnya juga mudah-mudahan bila kita buat kurban ni hujung rambut sampai hujung kaki kita ni menjadikan tebusan untuk hari akhirat besok. Tebusan bila pindah neraka. Menurut suruh kita ni menjadi tebusan bila pindah neraka insyaAllah. Ya? Ha, tapi ada juga orang yang dia tak boleh bikin. Dia bekerja dia, jadi dia tak boleh biar janggut, dia tak boleh biar misai contohnya. Nampak tak kemas jadi bos dia bising dia tak boleh dia, dia terikatkan kerja dia. Tak boleh masalah sebab itu bukan wajib. Ha, tapi ada baik kalau kita buat insya-Allah ya. Okey ini dalam bab masalah uh, bulan Zulhijjah ya. Okey uh, jadi dalam masalah puasa bulan Zulhijjah ni tuan-tuan sangat-sangat digalakkan banyakkan beramal ya. Uh, ini termasuk dalam bulan-bulan yang haram ya. Allah berfirman Uh, Ina'adat al-shuhur عند 12 syahrin, di kitab Allah, yoma khalq wal-arq minha arba'atul hurum. Zalikatillahul qayim, فلا تظلموا fihi al-nafsakum. sesungguhnya terdapat bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Ya. Di antara 12 bulan ini minha arba'atul hurum. Antara 12 bulan yang ada Di antaranya ada 4 bulan yang dinamakan bulan yang haram okay. 4 bulan yang haram Zul Qaidah, Muharram dan juga Rajab Sudah menjadi tradisi orang-orang Arab sebelum Islam Bila masuk 4 bulan ni mereka akan buat genjatan senjata Mana kalau mereka berperang Di sama dia berperang-perang saudara ke whatever is Masuk ni empat bulan, mereka hormat. Mereka tak akan berperang. Seorang lelaki, dia jumpa dengan orang yang telah membunuh bapaknya. Dan dia berdendam, dia nak bunuh balik. Tapi malangnya, nasibnya dia jumpa orang ni waktu bulan haram, dia akan biarkan. Itu sudah jadi pegangan mereka. Jadi bila Islam datang, Islam aktifkan benda ni jadi sebahagian daripada agama. Okay, minha Zalika din nukaim. Itulah cara hidup agama yang lurus. Fala yeah. fi fihinna anfusakum. Ya, jangan sekali-kali kamu menzalimi akan diri kamu sendiri dalam bulan-bulan tersebut. Bukan zalim orang saja, zalim diri sendiri pun tak boleh. Ha, ini Allah bagi peringatan. Ya, yeah. ha, jadi dalam bab ni para disilian, Ha, baiklah kalau kita didik diri kita dengan amal ibadah yang baik kita sembang malam di masjid ada program digalakkan sahur dia buat program ceramah tiap-tiap malam silakan hadir mudah-mudahan insya-Allah satu didikan bagi diri kita ya ha, dan mudah-mudahan Allah taala berkati puasa baik kalau siapa boleh buat silakan ya okey uh, ini soalan telah kita sebutkan di sini dan insya-Allah ada satu soalan eh uh, kalau saya nak qadak fardu zuhur Salat sunat selepas zuhur Mestikan saya buat selepas Ataupun sebelum Salat qadak Ya uh, Tuan-tuan Allah sekalian Dalam sembahyang qadak Tidak terikat dengan mana-mana waktu ha, Ya Hatta dalam waktu haram semayang. Kita ada beberapa waktu haram semayang. Contohnya lepas solat subuh ya, kita tak semai sunat lepas solat subuh. Lepas solat asar kita tak semai sunat, ya. Kita tidak buat sujud pun, sujud syukur pun lepas subuh lepas asar. Kemudian ada waktu haram semayang. Bila waktu syuruk atau waktu isyrak itu waktu mula haram semayang sampailah kurang lebih 28 minit 30 minit lepas waktu isyrak. Jadi kalau nak semai sunat isyrak ke, kalau nak semai sunat duha ke, Aa, sila bermula sila bermula daripada waktu apa setengah jam lepas isyrak ha, jadi ada orang sangkakan waktu syuruk dia semayang sunat isyrak ataupun dia semayang sunat duha atau semayang apa sekalipun itu silap ya waktu syuruk waktu haram semayang maknanya matahari dah terbit jadi bila matahari jalan kurang lebih tujuh kaki kurang lebih 28 minit, 30 minit kurang lebih lepas tu baru kita boleh sembahyang. Itu sembahyang sunat yang tak bersebab. Nak sembahyang sunat duha ke sunat apa-apa pun sunat mutlak ke, jangan sembahyang melainkan setengah jam lepas waktu isyak. Kalau masuk masjid, ulama-ulama Syafi'i mazhab Syafi'i kata dalam kalau kita masuk masjid kita boleh sembahyang sunat masjid walaupun waktu haram sembahyang, tak ada masalah. Tapi jumhur ulama kata tak boleh. Ha, ini just umum eh. Ha, jadi itu semua yang tak boleh Contoh satu Syuruk sampai 28 minit Kemudian 10 minit sebelum waktu zuhur Waktu matahari berada di tengah-tengah Istiwa ya, Di tengah-tengah sebelum dia tergelincir Itu pun waktu haram sembahyang Kecuali hari Jumaat Macam-macam waktu gini Lagi 10 minit nak waktu zuhur Hari lain waktu haram sembahyang ya, Tapi hari Jumaat tak apa Dia kelonggaran ha, Di masjid haram tak apa Dia kelonggaran tak apa-apa boleh sembahyang apa pun di masjid haram ya? Baik. Yang ketiga ialah Kurang lebih 20 minit sebelum masuk waktu maghrib. Ini semua waktu-waktu haram sembahyang bermakna sembahyang sunat yang tak bersebab. Okey, sembahyang yang bersebab, sunat yang bersebab. Contohnya tahiyatul masjid diharuskan sediakan. Apa lagi? Sembahyang qada boleh tak? Sembahyang qada tu wajib. Ikut jumhur ulama, ijma' empat mazhab kata wajib qada. Pakai itu wajib, tak menjadi masalah. Ha, ya. Yeah? Sembahyang fardu sir. Sekarang dah pukul uh, maghrib pukul tujuh sepuluh minit. Sekarang dah pukul tujuh. Saya belum semayang asar. Ini waktu haram semayang. Jawapan dia awak semayang. Baca semayang wajib. Yang tak boleh semayang, semayang sunat. Ha, yang tak bersebab. Itu maksudnya. Ya? Ha, jadi dalam masalah ni para hadirin sekalian. Kalau nak semayang kodok silakan apa waktu pun tidak menjadi masalah. Ha, jadi kalau kita tengok dekat masjid. Ya? Lepas mayang subuh ada zikir-zikir Lepas tu ada kuliah subuh Lepas kuliah subuh Kita nampak ada orang di semayang Kan Katakan lah Waktu pukul tujuh tu Waktu syuruh pukul tujuh dia semayang Kan ha. Kan? Kita sama ada dia tak tahu Kita boleh tegur dia awak semayang apa ha. Kan Awak semayang sunat ke Dia kata tidak saya bukan semayang sunat ha. ha. Dan Jangan tanya lagi Pasal apa dia pun tak nak bilang. Amsal, kemungkinan itu qadak dia lama-lama. Ha, dia ada time dia buat. Dia niam sudah. Jangan tanya banyak-banyak. Ha, eh? Sebelum kena marah, baik jangan tanya. Ha, eh? Okey, dah faham tu. Faham tak? Okey. Ha, jadi ini dia segi uh, dia segi hukum semayang semayang qada tak kira masalah. Jadi boleh tak kita semayang sunat sedangkan kita belum habis qada? Ha, ya. Yeah? Satu orang dia ada qada semayang banyak tapi dia nak semayang tahajud, boleh ke tidak? Ha, ada ulama tidak mengizinkan. Ya, ada orang kata tak boleh. Masalah apa? Macam mana awak nak sembah sunat yang wajib awak belum habis. Ada pandangan macam itu. Ya, tapi kesimpulan dari ulama, ulama kontemporari banyak yang mengatakan ya boleh awak sembah tahajud sedangkan awak ada banyak qada, boleh awak sembah tahajud asalkan awak tidak leka daripada mengqada. Ha, jadi nak sembah sunat silakan nak sembah tahajud silakan asalkan jangan leka daripada mengqada yang wajib. Ha, dan perkara mengkodok yang wajib Empat mazhab kata wajib kodok Al-Imam Ibn Taymiyyah Rahimahullah berpandangan tidak wajib Itu khilaf ha, okay? Jelas, eh? Alright. Uh, kemudian ada soalan lagi Asyik masuk Ustaz Tentang masalah niat uh, puasa sunat Jadi kalau saya ada puasa kodok yang wajib Boleh tak saya letakkan Puasa kodok dan saya puasa sunat Adakah dua-dua saya dapat Contohnya tuan-tuan macam orang puasa enam contohnya kan bila orang puasa enam kadang-kadang dia ada qada waktu Ramadan macam orang perempuan waktu Ramadan ada berapa hari 5 hari 6 hari dia tak dapat puasa sebab dia uzur jadi dia nak qada yang yang wajib tu dalam bulan bulan Syawal boleh ke tak boleh jawapan dia boleh ya kebanyakan ulama-ulama kita sebagainya mengharuskan cuma dia kena niat qada dia tak boleh niat sunat kalau dia niat saja aku puasa sunat di bulan syawal okey? Maka dia dapat pahala sunat tapi qadok dia tak dapat Dia faham? Yeah. Kalau nak dia niat qadok uh, Saja aku puasa qadok pada esok hari kerana Allah SWT Contohnya lah ya. Yeah. Dia niat dia niat qadak uh, Dia niat qadak Sunat pun dapat sekali InsyaAllah ha, uh, Okey? Tapi kalau dia niat sunat Qadak tak dapat ha, uh, Sama juga Sembilan hari ni ya. Yeah. Satu sampai sembilan Zul Saya dipahamkan ramai juga orang yang puasa Satu sampai sembilan Zul Silakan Awak mampu silakan Eh, ah, Tapi dengan faham Mesti faham Bila kita puasa ni Kita puasa untuk amalan ibadat kita Jangan sampai kita ambil hak orang Hak orang macam mana? Dengan sebab kita puasa Kita tak kerja betul-betul Kita tidur buat kerja ha, ah, kan? Kita niat puasa Tapi kita menzalimi majikan kita Dia bayar kita gaji Patut kita kerja betul-betul Pasal puasa kita tidur dua jam tiga jam. jam. Nampak? Itu tak betul. Itu salah. Itu bukan falsafah ibadat yang betul. Ha, eh? Sepatutnya puasa ni menguatkan kita lagi. Ha, okay. Jadi bila kita puasa sunat, satu sampai sembilan silakan. Sepuluh jangan puasa. Sepuluh ha, makan berani, makan. Sebelah, dua belah, tiga belah makan daging korban. Ha, eh? Makan. Itu hari kita haram puasa. Eh? Jadi satu sampai sembilan puasa. Cuma kalau orang ada kawdak puasa yang lepas, dia niat kawdak dalam bulan Zulhijjah. Ha, sebagai ulama mengatakan silakan insya-Allah dia dapat qada terangkat sunat boleh dapat juga ha ya yeah? yeah. Allah a'lam baik uh, ada soalan di sini Ustaz uh, ada soalan yang mengatakan okay, kalau suami dah lafazkan cerai tetapi mahkamah belum putuskan jadi bagaimanakah keadaan isteri itu ya yeah? Contoh uh, macam Allah sekalian uh, Apabila suami lafazkan cerai Sebagai contoh Seorang suami mengatakan pada isteri dia Aku ceraikan kau okay? Jadi perempuan tu pergi masjid Dia tanya ustaz-ustaz dekat masjid Masjid Gufra, masjid istifa, masjid taqwa Masjid-masjid sultan contohnya Semua dia tanya Ya, yeah? Ustaz-ustaz bagi jawapan Okey Ha, yang straight forward ustaz kata talak itu jatuh betul ada yang sem samar, samar kalau kalau apa kalau suami kata uh, kalau uh, kau nak aku ceraikan kau contohnya kan ha jadi tanya ustaz kadang-kadang dapat jawapan yang berbeza kadang-kadang Kadang-kadang benda tu sama samar ya jadi faham kat sini apa saja yang diberi oleh oleh orang-orang alim dekat dekat luar itu merupakan satu pandangan Okay. Keputusan makmuk tamat Siapa? Keputusan makmuk tamat Adalah mahkamah Kena faham tu Kalau suami kata aku ceraikan kau dengan talak tiga Katakan Ya, yeah. uh, Tapi suami kata Saya tak niat saya dalam keadaan marah sangat Saya tak niat pun nak kata macam itu. Saya menyesal Suami kata Saya cakap ke tak cakap siapa tak perasan sebab waktu tu saya tengah mabuk Katakan Ha, oh, eh? Jadi pergi Ustaz A, Ustaz A kata jatuh Pergi Ustaz B, Ustaz B kata mungkin tak jatuh Sepuluh Ustaz, sembilan kata jatuh, satu kata tak jatuh Ketahuilah yang dia jumpa semua tu merupakan satu pandangan eh? Okay. Mana muktamadnya? Muktamad tunggu mahkamah Mahkamah punya qadi cakap apa Sebab yang ada mandat jatuhkan hukum ialah qadi di di mahkamah Ha, kena faham ni konsep. Ha, ya. Kena faham ni konsep. okay. ha, jadi apa pun pandangan. Yang ini betul-betul. Ha, -betul. jadi kalau skillnya mahkamah belum menjatuhkan apa-apa hukum, ya dia tak boleh cakap saya sudah lepas bersuami saya. Tak boleh. Dia tak boleh cakap macam itu. Ha, eh? Sebab keputusan muktamad adalah mahkamah. Ha, ini kan. Itu kita panggil dalam Islam an-nizamul qadha'i, undang-undang perhakiman undang-undang perlaksanaan ya sama juga macam kalau orang minta fatwa ya orang minta fatwa dengan jawatan kuasa fatwa itu adalah fatwa yang dikeluarkan faham, faham? kalau orang tanya ustaz apakah hukum suami menjatuhkan talak melalui WhatsApp contohnya melalui message melalui SMS ya 10 ustaz kata jatuh talak tersebut tulis dekat jawatan kuasa fatwa katakan jawatan kuasa fatwa kata jatuh ya tapi qadi mahkamah kata tak jatuh contoh awak nak ikut mana satu siapa yang mandat mahkamah ha, yang lain itu pandangan habis ustaz fatwa fatwa merupakan satu irsyad guideline guidance tapi bukan satu undang-undang tolong faham ni ha, ya ha. ha. jadi isu macam mahkamah ni Sekali katakan uh, suami saya dah kata aku cerai dengan kau tetapi masih belum lagi diputuskan oleh mahkamah. Ha, uh, ya. Yeah. maka hukumnya adalah belum jatuh lagi balik pada mahkamah apa mahkamah cakap. Ha, uh, yang dekat luar semua pandangan. Sama juga orang bernikah. Ya. Yeah. Uh, Ustaz, orang ni bernikah Uh, dia dia dahulukan adik dia daripada abang dia jadi wali bapa dah meninggal yang ada abang dia dengan adik dia contohnya Adik dia jadi wali sedangkan abang dia masih ada Dia tak bilang abang dia pun Dia ambil adik kandung dia ha, kan? Jadi ada orang kata tak sah hukuman tersebut Nikah tersebut Tapi Qadi di ROM yang kata sah So orang ikut orang siapa ha, Yang ada mandat kita ikut ha, Itu yang yang pelaksanaan undang undang dia eh? Wallah Allah mudah Mudah-mudahan ia eh, jelas Dan insyaAllah dapat berikan perumahan kepada kita ya? Okey Okey, mungkin kita boleh pergi soalan yang lain eh. Okey, uh, siapakah wali kepada anak angkat dan juga anak yang lahir di luar nikah? Ha uh, ya. Yeah. Tuan-tuan majlis -tuan Allah sekalian, wali kepada anak yang lahir di luar nikah tidak boleh sesiapa kecuali hanyalah wali hakim ya. Yeah. Uh, wali Hakim bukan Imam Masjid Wali Hakim bukan Imam Surau Wali Hakim bukan Syih Haji Eh, bukan mutawif haji di imam wali hakim Wali hakim ialah orang yang diberi mandat oleh ketua negara untuk menjadi wali pernikahan tersebut ha, ah, Jadi wali hakim ialah orang yang diberi mandat Bukan suka-suka siapa-siapa boleh jadi wali wali hakim eh? Keduanya siapakah wali kepada orang anak angkat ya? Tolong ingat tuan-tuan wali kepada anak angkat sudah tentu bukan bapa bapa angkat Dan juga sudah tentu bukan wali hakim dulu Ramai ingatkan saya anak angkat wali saya ialah wali hakim salah ya dia akan berwalikan pada wali hakim kalau dia gagal dapat bapa kandung dia jadi wali kepada anak angkat siapa masih lagi bapa kandung dia saat hmm. saya tak jumpa bapa kandung saya ya ha. kalau ada 199 cakap dia tak jumpa ha bila tanya balik Sebenarnya mereka kenal pun Cuma dia marah Dia tak nak bapak dia jadi wali ha, ya? Awak marah Awak pergi pasal Hukum tetap Hukum ha, ya? Jadi wali kepada bapak anak angkat siapa? Ialah bapak kandung beliau Kalau tak ada bapak kandung Datuk beliau Semua dah meninggal Ada tak adik beradik sekandung mereka ha, Itu patut jadi wali Bukan wali hakim terus Kalau terus pakai wali hakim kemudian bapa kandung masih ada maka tidak sahlah pernikahan tersebut tolong faham ya wallahu alam insyaallah ini beberapa soalan yang boleh saya kongsikan dan insyaallah mudah-mudahan memberikan kemanfaatan bagi diri saya dan semua yang ada di sini dan saya ucapkan aa, selamat, selamat, menyambut bulan Zulhijah dan mudah-mudahan dengan bulan Zulhijah ini kita menambahkan amalan kita diampunkan dosa-dosa kita insyaallah ya Uh, dan mudah-mudahan kita lebih taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah sekian wabillahi taufiq hidayah wa ridha wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الفلاح Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud apabila khatib berada di atas mimbar jangan ada di antara kamu berkata-kata walaupun dengan perkataan diam sekalipun. Maka barang siapa melakukan demikian nescaya gugurlah pada Jumaatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح الله <العين> اكبر الله <العين> اكبر لا اله <العين> الا <العين> الله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Ayat Allah, "Usi nafsi al-mudhnibah wa iyyakum bi taqwallahi faqad faza muttaqun Sidang Jumaat yang dimati Allah, saya berwasiat kepada mestaz dan audiens yang berhuz ini dan kemudiannya pada sekian Jumaat, ah, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar ketakwaan, iaitu dengan melaksanakan perintah Allah dengan sebaik-baiknya dan menjauhi segala larangan-larangan agama. Moga-moga dengan itu kita layak mendapat keriduan Allah Subhanahu wa taala dan hidup dengan penuh kejayaan di dunia dan di akhirat kelak insya-Allah. Sidang Jumaat yang dimuliakan oleh Allah khutbah pada hari bulan ini bakal memberi penumpuan kepada pengajaran yang boleh diraih daripada beberapa ayat suci Al-Quran yang terpilih. Ayat-ayat dipilih -ayat semuanya bermula dengan seruan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman itu ayat-ayat bermula dengan ya ayyuhallazina amanu yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman kerana di sebalik ayat sedemikian sebenarnya terdapat pengajaran dan panduan untuk mereka yang beriman iaitu untuk diri kita semua seperti mana yang dinyatakan Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu an Bahawa di sebalik ayat-ayatnya bermula dengan wahai orang-orang yang beriman sama ada terdapat kebaikan yang ingin digalakkan Tuhan atau ia merupakan panduan untuk menjauhi sesuatu keburukan Saudaraku, Ayat yang saya pilih pada minggu ini merupakan firman Allah Subhanahu wa taala pada surah Al-Hasyr. Allah menjelaskan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadab wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ta Ya bermaksud, wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri Memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok Dan bertakwalah kepada Allah Sungguhnya Allah maha mengetahui apa yang kamu kerjakan Surah Al-Hashar ayat 18 Saudaraku, ayat yang baru dibacakan sebentar tadi Merupakan peringatan buat setiap individu untuk bertakwa kepada Allah Bahkan setiap minggu kita diingatkan khatib untuk bertakwa kepada Allah Tambahan dari ini sekiranya kita memerhatikan perintah agama Ketika kita melaksanakan ibadah korban pada hari raya haji nanti Kita diingatkan bahawa apa yang diinginkan Tuhan daripada ibadah korban Bukan banyaknya daging Akan tetapi yang diharapkan ada kita ini menjadi manusia yang jiwanya dilembutkan dan dilunakkan untuk sanggup berpisah dengan sedikit harta yang kita sayangi demi Allah Subhanahu Wa Taala. Diharapkan dengan pengubahan kecil ini ketakwaan kita akan semakin mekar dan kukuh terikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun apakah yang kita fahami daripada ketakwaan yang kita harapkan daripada pengubahan kita? Terdapat dua pengajaran yang ingin saya kongsikan daripada ayat yang dibacakan sebentar tadi. Yang pertama berkaitan dengan maksud di sebalik ketakwaan dan yang kedua berkaitan dengan kesan ketakwaan dalam diri. Saudaraku -saudara sekalian, Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis bahawa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan apa itu takwa bagi dia mengisyaratkan bahawa ia berpusat di hati kita. Ketakwaan datang daripada perkataan waqaya yang bermaksud memelihara Amat sesuai sekali Apabila ia ditarifkan dengan meluas oleh ulama kita Sebagai melaksanakan segala perintah Allah Dan menjauhi segala larangannya Ketakwaan bertujuan Untuk memastikan bahawa manusia kekal terpandu Daripada melakukan kerosakan kepada diri Keluarga, masyarakat maupun dunia ini Jika seseorang itu bertakwa Ia seharusnya lebih mampu untuk mengawal dirinya daripada melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan kemudaratan tidak kira pada keimanannya maupun kehidupannya ia juga bermakna seorang bertakwa harus mampu untuk menundukkan jiwanya untuk menegakkan segala bentuk kebaikan meskipun jiwanya mungkin ingin memberontak tidak memenuruti perintah Allah Subhanahu wa taala Pendek kata, ketakwaan adalah kompas kebaikan yang perlu ada pada kita sama ada kita sedang beribadah, bekerja, belajar dalam keadaan seorang diri mahupun bersama orang ramai. Saudaraku, tadi pada apa yang terasa nyata dengan tadi kita memahami bahawa kesan daripada ketakwaan itu akan terzahir dalam pribadi dan pekerti seorang individu ia menghidupkan jiwa seorang mukmin dengan kesedaran bahawa setiap perbuatannya akan diperhitungkan Allah Subhanahu wa taala oleh itu segala yang dilakukan itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala maka selayaknya ia melakukan yang terbaik atas hakikat inilah saudara-saudari sekalian jika ketakwaan sudah mekar dalam diri kita maka kita tidak akan sanggup melakukan sesuatu sambil lewa apabila kita bertugas kita akan melakukan dengan bersungguh-sungguh dan amanah kita ketika berniaga kita tidak akan mahu menipu pelanggan jika kita seorang pelajar maka segala tumpuan akan diberikan kepada pembelajaran kerana itu adalah amanah dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ketakwaan juga kita akan sanggup berkorban meninggalkan apa yang nampaknya seperti menyeronokkan dan mengasyikkan tetapi tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala suara takwa itu akan kuat mengetuk pintu hati kita atau tidak redha dengan kemaksiatan yang mungkin ingin dilakukan. Dengan ketakwaan sebagai contoh, kita tidak akan sanggup merosakkan sumber alam ini seperti air dan alam sekitar. Dengan kata lain, ketakwaan akan melindungi kita daripada menjaga menjadi peniaga yang menipu, pasangan yang curang, anak yang durhaka dan pekerja yang mengkhianati kepercayaan majikannya. Subhanallah Begitu penting kesan ketakuan dalam kehidupan kita saudaraku Maka seharusnya Setiap individu itu berusaha untuk memupuk ketakuan dalam dirinya Ketakuan itu perlu diusaha Dibentuk dan dipupuk Melalui perancangan untuk masa depan Dan saat kita kembali kepada Yang Maha Esa Manfaatkanlah masa yang terbaki dari umur kita untuk berbakti kepada kedua ibu bapa kita, mendidik anak-anak kita, memperkukuhkan tali silaturahim antara adik-beradik, sahabat handai dan jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengundiakan kepada kita hati yang suci dan mekar dengan ketakwaan kepadanya. Semoga kita dikurniakan taufik dan hidayah untuk beramal dengan segala ilmu pengetahuan kurnian Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. امين امين يا موفق طائعين وفقنا لطاعتك اجمعين وتب علينا وعلى المسلمين وارفع ذنب من يقول استغفر الله العظيم استغفر الله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما امر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عباد الله اتقوا الله فيما امر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا انكم غدا بين الله موقوفون وبعمالك محاسبون وعلى رب العزة ستعرضون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ في بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائدا عليما تنبيها لنا وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارض اللهم عن أصحاب الأكرمين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقين من العشرة الكرام البررة والذين بايعوا نبيك تحت الشجرة اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اكتب السلامه لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وجوك من امه محمد صلى الله عليه وسلم اجمعين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على النعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أخى الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم استوى الصلاة وتقربوا عن تدلوا يا رحمني الله استوى صفوفكم فإن تسوى تصفوا إن قامت الصلاة الله أكبر كبير رحمة كثير أصبح حدا يوصل وجهة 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 الصلاة وجهة وجهة إن يوم وماتي لله رب العالمين لا شريك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آه بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. ربنا الحمد. الله أكبر.

مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط المستضعف غير المعضم عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ الله أكبر

الله أكبر الله أكبر التحيات المباركة الصلوات الطيبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا ربنا سبحانك سبحان الله